Embuy. Embuy. Haus. Embuy. Buat apa ni? Apa? Akib buat apa ni? Buat apa ni? Akib buat apa ni? Akib Din, kenapa? Akib Din berak tak? Tak. Berak. Hey, pergi cebut dulu. Cebut balik, jom. Tu! Tu! Pergi cebut balik, jom. Jom. Kenapa ni? Berak eh. Nakudin berak kan? Tu budak ni. Mana pergi slipper dia? Mana? Kasut mana kasut? Kasut mana kasut? Ada dah. Kasut mana kasut? Slipper mana? Slipper mana? Slipper tak pakai? Mana slipper? Buat apa ni? Kan pijak kaca nanti ni. Eh, ni main kat sini ni orangnya tak ada ke? Ya. Yeah. Orang tak ada dah. Bila apa kita? Hello. Tak lah, game ni tak habis. Tengok dia aku main. Eh, dia jalan ni kasut kat mana ni? Jom. Kasut, kasut mana? Puting. Tak tengok. Asyam. Tu Asyam pegang. Tengok betul. Dia tak pegang. Spider-Man jadi. Ya betul. Again. Pergi ambil slipper. Pakai kasut. Kasut. Kasut kat mana? Kat rumah, kat rumah. Kasut kat mana? Kasut. Slipper kat mana? Tadi pakai slipper tak? Amboi, amboi, amboi. Oh, budak ni. Sakit dekat aku dulu. Pakai kasut. Kasut siapa tu? Pakai kan ni kasut pijak batu bang. Terbalik. Lagi. Pakai sini dulu. Sana dulu bang, pakai sini. Kanan. Thank you.